Bab 4, Terminal WebTrader MT4, Asas. Dalam modul ini, kami akan menerangkan kepada anda bagaimana WebTrader XM berfungsi. Pertama sekali, anda perlu pergi ke laman web XM di xm.com, klik pada tab Platforms, pilih option MT4 WebTrader dan kemudian klik butang Access MT4 WebTrader yang akan membawa anda ke halaman log masuk MT4 WebTrader. Butiran log masuk anda yang terdiri daripada ID log masuk dan kata laluan bukan sahaja sah untuk members area pelanggan, tetapi juga untuk semua aplikasi dagangan peranti mudah alih kami termasuk WebTrader. Sila pastikan anda memilih pelayan yang betul, real untuk akaun dagangan nyata dan demo untuk akaun demo. Sekiranya anda belum mendaftar dengan xm.com lagi, anda boleh berbuat demikian dengan pergi ke laman web xm.com dan daftar akaun nyata atau demo, atau klik pada file dan kemudian klik pada butang Open a Demo Account. Di sini, anda perlu mengisi data yang diperlukan untuk meneruskannya. Option Save Password in Browser Storage ditandakan secara lalai. Sila buang tanda pada option ini jika anda tidak mahu maklumat anda disimpan. Selepas log masuk berjaya, platform dagangan WebTrader akan menjadi aktif. Begitu juga dengan terminal pelanggan MT4. Platform terdiri daripada 3 bahagian utama iaitu Market Watch, Chart Window dan Account Status Window. Market Watch window terletak di bahagian sebelah kiri aplikasi. Dengan mengklik kanan pada panel dan memilih option Show All, anda akan dapat melihat semua simbol dan sebut harga yang ditawarkan oleh XM. Anda boleh menggunakan option Chart Window yang akan menambah carta bagi simbol yang dipilih kepada chart window anda. Secara alternatif, anda boleh mengklik kiri pada instrumen dan drag and drop ke dalam chart window. Harap maklum bahawa dengan menggunakan kaedah ini, carta akan digantikan. Setiap instrumen dagangan diwakili oleh 2 sebut harga, iaitu harga bid dan ask. Dengan mengklik kanan pada panel dalam bahagian lajur, menu drop-down akan muncul dengan beberapa pilihan berguna seperti masa. Option ini menunjukkan masa kemaskini terakhir bagi sebut harga simbol tertentu, atau high-low yang memaparkan sebut harga tertinggi dan terendah yang direkodkan pada instrumen tertentu dalam minit tertentu, dan spread yang memaparkan spread semasa bagi harga bid dan ask. Sama seperti platform desktop MT4, dengan mengklik kanan pada Market Watch, anda boleh meneruskan tindakan seperti New Order dan Chart Window yang memaparkan sejarah harga untuk instrumen yang dipilih pada carta. Panel yang lebih besar di bahagian tengah skrin dipanggil Chart Window. Ia memaparkan data sejarah bagi semua instrumen kewangan. Dengan mengklik kanan pada bahagian panel ini, kotak menu drop-down akan muncul, di mana anda akan diperlihatkan dengan beberapa option untuk mengubah swipe panel antara muka. Sebagai contoh, jika anda klik kanan pada chart window tertentu, anda boleh membuka transaksi anda dengan menekan option Trading and New Order, atau anda boleh mengubah kerangka masa carta yang dipaparkan dengan mengklik Time Frames. Untuk menukar perspektif pada carta, anda boleh mengezoom dekat atau mengezoom jauh daripada menu drop-down. Dengan mengklik Properties, anda boleh mengubah suai warna dan ciri umum lain untuk carta tertentu. Terminal window boleh didapati di bahagian bawah tertingkap platform MT4. Di sini, anda mempunyai gambaran mengenai ciri-ciri yang berbeza bagi beberapa modul seperti Trade, History dan Journal dengan mengklik pada tab yang anda ingin lihat dengan lebih terperinci. Jika anda mengklik tab Trade, anda boleh melihat pesanan dagangan aktif dan tertunda anda. Tab History memaparkan dagangan tertutup atau posisi dagangan yang telah ditutup. Tab Journal memaparkan semua aktiviti yang telah dilakukan oleh platform dagangan anda. Di bahagian atas platform, anda dapat melihat bar alat utama di mana anda diperlihatkan dengan tindakan terminal paling berguna seperti membuka pesanan, mengubah jenis carta yang dipaparkan dan kerangka masa. Di bahagian sudut atas kanan platform, terdapat 4 butang pintasan.
Dengan mengklik Account Management, anda akan dibawa ke ruang keahlian untuk proses deposit dan berdagang. Harap maklum bahawa anda akan diminta untuk menggunakan butiran log masuk anda untuk log masuk ke dalam ruang keahlian secara selamat. Kontak akan membawa anda ke bahagian bantuan dalam laman webxm.com di mana anda boleh mencari semua maklumat yang diperlukan untuk menghubungi kami melalui live chat, email atau telefon. Dengan mengklik pada live chat, satu tertingkap mini akan muncul di mana akan meminta anda memasukkan nama dan email. Anda boleh memula sesi chat bersama wakil XM dengan serta-merta untuk menjelaskan dan menyelesaikan sebarang pertanyaan anda. Butang home ini membawa anda semula ke laman webxm.com. Terima kasih kerana menonton.